apa yang membuatkan kita sentiasa excited for another projects adalah excitement klien bila kita dah buat proses tu berbulan-bulan, dan bila kita serahkan balik rumah idaman ataupun property idaman kepada setiap pelanggan tu, dia punya expression, dia punya kegembiraan dan dia punya surprise tu yang buatkan kita rasa terbayar segala hardship yang kita buat. Kami sentiasa improve our game untuk menjadikan proses renovation yang selalunya stressful ni menjadi satu journey yang remarkable and memorable. Kami IDW terpanggil untuk membantu menjadikan ID ni sebagai satu garis panduan yang mudah. Dan kami percaya kita boleh membantu 1 juta property owner di luar sana untuk mendapatkan design yang cantik, elegan serta praktikal. Buat rumah memang memerlukan planning dan perhatian. Akibatnya, kadang-kadang buat rumah renovation ni, kerja kita boleh terjejas. Kena balik awal, kena keluar waktu lunch untuk tengok progress renovation. Hari-hari kat tempat kerja, fikiran di renovation. Kadang-kadang kena jawab soalan daripada kontraktor dan supplier. Inilah yang buatkan kita tak ada masa. Alhamdulillah, IDW telah beroperasi lebih daripada 14 tahun dan kita telah membantu beribu property owner untuk mendapatkan design yang wow impact, luxury serta elegant. Sepanjang 14 tahun IDW beroperasi ini, kita bukan hanya membantu klien-klien di IDW, kita juga dijemput oleh beberapa stesen TV untuk sesi transformasi untuk rancangan TV pula. IDW juga telah dijemput dalam memberikan perkongsian di dalam beberapa seminar mengenai hartanah, usahawan. Hai, saya Hakim. Dan saya B. Kami daripada IDW. Transforming Space. Transforming Life. Assalamualaikum dan selamat datang ke IDW Talk Show pada hari ini. Hai, saya Nabiha Ros, host anda pada hari ini. Alright, sebelum ni kalau anda ada tengok Mega Live Show pada 19 Ogos 2021, kita ada sensasi topik bersama banker daripada RHB Muamalat. RHB dan Muamalat. Jadi pada hari ini kita nak kupas dengan lebih mendalam tentang bagaimana anda semua, kita semua boleh dapatkan rumah idaman dengan cara yang mampu milik. Jadi saya ingin menjemput host kita. Jadi saya ingin menjemput speaker kita pada hari ini, si Nur Shakila Abdul Rahman daripada Bank Muamalat. Hai Shakila. Hai. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Shakila sihat je hari ini? Alhamdulillah sihat. Biha sihat. Alhamdulillah. Alright. Sebelum kita kupas lebih mendalam tentang Book Now Pay Later daripada IDW Renovation ni, kita dah kolaborasi bersama bank semua. Boleh tak Shakila terangkan sedikit sebanyak apa sebenarnya renovation ni dalam ID? Silakan. Okay. Kalau I tahu, actually renovation dalam ID. So renovation ni I think untuk customer yang dah memiliki rumah, so dia nak jadikan rumah tu sebagai rumah idaman. Betul tak? So dia betul akan renovate rumah lah. Itu yang I tahulah sikit sebanyak. Setuju-setuju, sebab sekarang ni macam kalau sebelumnya IDW, kalau klien datang je kita akan guna hard cash kan, and then ramai lah yang cakap macam mana tak ada loan ke and then semua tu kan. Dan sekarang ni kita dah ada kolaborasi dengan bank, semuanya akan jadi mudah insyaAllah. Okay. Tanpa kita membuang masa, kita akan start dengan question and answer lah. Boleh. Okay, so soalan pertama lah yang Biha nak tanya kat Shakila kan. Kenapa Bank Muamalat nak engage dengan IDW? Macam mana boleh terima IDW sebab kita interior designer yang macam pertama ke ataupun bagaimana? Okay, thank you Biha. Okay, actually daripada 2014 actually property sector ni sebenarnya memang dah start growing tau. I think ramai yang kat luar sana dah tahulah 2014 ke atas orang dah ramai start nak beli property. Jadi bila orang nak start beli property, mestilah orang akan rasa nak renovate rumah tu. Sebab bila dia duduk, dia mestilah nak rasa nak macam seperti mana yang diidamkan. Betul tak? Jadi betul. Pada I,
property dengan renovation ni macam kita tak boleh nak pisahkan lah. So memang seiring dan selalu bersama lah. So even though sekarang ni pandemik kita dah melanda kan, you nampak actually rate kita untuk rate bank untuk customer apply financing rendah compare dengan sebelum-sebelum ni. And property demand masih lagi berjalan. Maknanya masih lagi ada customer yang nak beli property. Jadi bila customer nak beli property ni, biasanya customer akan datang dekat bank lah untuk apply. And customer biasanya tahu bank kalau nak apply untuk beli financing rumah, dia akan datang bank. Tapi kadang-kadang ada juga yang tak tahu, actually kami di bank, khususnya di bank muamalat, kami ada provide financing untuk customer yang nak bina rumah. Maksudnya dia ada tanah, dia nak bina rumah. So kami ada provide facility tu. And then customer dah ada rumah, customer nak renovate pula rumah dia, kami ada juga provide facility tu. Antara tu, itu yang buatkan kita terfikir, oh why not kita collaborate dengan IDW, which is IDW pakar bina dan juga hias rumah kan, hiasan dalaman. So that daripada situ kiranya saya berbincang dengan Encik Hakim. Jadi dari situlah kita rasa kita perlu bagi peluang orang di luar sana yang berimpian. Saya selalu dengar IDW cakap berimpian. Betul. Kita kat sini kalau macam siapa nak impian, okay kita boleh je masuk. And then ID inspirasi, lepas tu kebabum jadi 3D design. Lepas tu terus masuk construction phase. Dan sekarang bila ada renovation loan, macam semua orang boleh dapat rumah idaman dia lah. Macam betul. Tu. That's why kami come across lah. So kita boleh berkolaborasi untuk provide, untuk realisasikan impian customer kat luar sana lah. Alright, faham? Okay, kita pergi ke soalan yang kedua, iaitu perlu ke tak sebenarnya kita ada financing untuk renovation sebenarnya, ataupun macam sebelum ni orang kata more kepada hard cash terus lump sum, ataupun perlu ada financial stability untuk renovation, dan apa dia punya pros and cons lah? Okay. Rasanya kalau kita cakap pasal perlu atau tak kita buat financing untuk renovation ni, saya rasa bihar soalan tu macam subjektif sikit lah. I mean that keperluan tu sebenarnya depends kepada individu tu sendiri. Dia rasa perlu atau tak perlu. Contoh, kalau customer yang orang di luar sana, sebab kita banker kan, kita dah siap biasa sebut customer lah. So kalau orang di luar sana, contohnya nak memiliki kereta, ada orang rasa MyV je dah cukup sebab janji boleh bawa dari satu destinasi ke satu destinasi. Tapi ada orang juga yang rasa, eh kita dah kerja penat ni, kita berkemampuan yang penting. So nakkan dekat diri sendirilah. Yes. Kita dia rasa macam nak yang lebih mewah. Jadi so that's why bila macam tu customer rasa keperluan dia adalah memiliki kereta yang lebih besar. So macam tu. Jadi untuk rumah pun sama juga. Untuk rumah ada certain customer dia akan rasa macam cukuplah ada rumah, ada tak bocor rumah ni, duduk cukup boleh tidur, so dah cukup dah. Tapi ada customer yang rasa nak memiliki rumah yang proper, yang ada hiasan dalaman yang cantik. That's why macam saya cakap tadi, keperluan setiap individu tu berbezalah. So dia depends. Depends kadang-kadang ada yang rasa perlu, ada yang rasa tak perlu. Cuma some customer memang dia akan ada cash. And bila dia ada cash, dia rasa macam kalau ada cash baru saya nak buat renovation. Sedangkan untuk sekarang ni, itu advice personal saya lah. Untuk sekarang ni kadang-kadang kita rasa kita perlu untuk simpan hard cash kita tu. Jadi jika anda ada credibility, kredit, maksudnya anda bekerja, anda mempunyai gaji yang tetap, anda boleh untuk membuat financing. Jadi why not anda buat financing dan cash yang ada tu nak buat apa bihar? Saya rasa bihar nak buat apa? Buat apa? Saving lah, kita invest. Kita simpan lah, kita invest. Contoh macam ASB contohnya kan. Macam last year ASB bagi 5% dividend. So kalau apply di bank muamalat ni, kita punya rate lebih kurang 1.99. Serendah betul tu. Serendah 1.99 lah. Kita ada pelbagai rate tapi yang serendah 1.99. Jadi why not kalau you rasa macam berimpian nak renovate rumah, nak dapatkan consultation daripada IDW, apply financing dengan kita. Then you dapat impian rumah you. Then untuk cash tu, you invest untuk satu yang bagi lebih tinggi return dia. So at least bila you ada rasa-rasa
keperluan untuk menggunakan cash tu, you dah ada hard cash yang you simpan tu. Daripada you habis semua kan. So kita diversifikan semuanya. Sebab sebelum betul. Sebab sebelum ni klien adalah datang kan kat kita. Lepas tu dia tak nak proceed sebab dia kata macam alamak banyaknya kena keluar hard cash semua tu kan. And then kita macam bila kita tak ada loan lagi sebelum ni kan, kita macam sedih lah melepaskan dia kan. And then bila dah figure out semua tu, walaupun sebelum tu, sebelum dia nak ke fasa 3D design, construction tu, kan kita dah bagi idea dan inspirasi macam mana rumah konsep ni sebelum ni. Sebab kadang-kadang bila, kita macam tahu rumah tu konsep apa yang kita nak. Tapi bila client pass dekat kita, ID firm, dia macam banyak konsep pula. Macam tu lah. So daripada situ dah excited. And then kita pun dah frame kan, okay sebenarnya apa yang puan-tuan nak adalah konsep contoh modern klasik macam tu kan. Lagi dah excited, pump up semua ni. Tiba-tiba alamak tak lepas pula bajet. Kita dah kira-kira bajet semua tu kan. And then sedih semua tu. Lepas tu dia kata tak apa, saya masih suka dengan IDW, saya akan simpan duit semua tu kan. And then lama-lama alamak tak terjalan dia punya rumah impian tu. So kita macam alamak. So dengan innovation loan ni kita harap siapa-siapa yang ada rumah impian tu, yang rasa macam okay idea dah banyak lah, dah ada logbook dah, dah ada orang kata apa. Macam kalau kita kan apa perempuan-perempuan kan suka buat okay tampal yang ni. Nak jumpa orang, lepas tu macam okay boleh tak jadikan ni jadi realiti lah macam tu kan. Dreambot semua tu kan. Dekat sini pun kita panggil mood board sebelum macam nak overview lah. Letak ini modern klasik kena ada furniture apa, kena ada dia punya fabric apa, semua tu kan. So kita nak semua orang boleh berimpian tapi dengan kadar yang mampu milik. Betul. Kadang-kadang kan Biha, actually ramai yang tak tahu sebenarnya apa tu? Dia rasa, bukanlah tak tahu, mungkin ada yang tahu. Tapi simpan dalam hati. Dia rasa macam tak naklah renovate, membazir ke apa. Actually sebenarnya bila kita buat satu renovation, itu boleh menaikkan value rumah. Ramai yang tak tahu. Okay, teruskan lagi. So sebenarnya biasanya kadang-kadang customer yang dah ada rumah, dah ada rumah, bila dia dah 10 tahun dia dah bayar financing. Kebanyakan customer akan buat financing lah bila membeli rumah, betul tak? Jaranglah yang bayar cash pop lepuk beli terkejut terus saya. So jadi customer yang buat financing after 10 years kan, sebenarnya dia boleh refinancing balik untuk dapatkan cash because of what? Market value sebuah rumah tu dah naik. Ramai yang tak tahu ni. Okay, menarik. Teruskan. Kalau misalnya kata dulu dia beli katalah harga rumah RM300,000 lah contohnya kan. So 10 tahun akan datang, adakah value rumah tu sama? Mesti dah lain kan. Sebab lain dengan modern punya dunia semua tu, teknologi semua. So salah satu sebab biasanya kenapa value tu naik because of the demand and supply dekat that area lah. Ramai orang jual. Tapi apa tu? Actually kalau kita buat renovation kat atas rumah kita, itu juga menaikkan value rumah. Menarik tu. Biasanya kita banker ni, kita akan tanya customer bila kita nak check market value sebuah rumah tu, kita akan tanya customer. Maksudnya bila di engage dengan bank tu, korang akan bagi tahu apa value market dekat area kita, tu untuk rumah tu. Kita akan check lah. Kita nak checkkan customer. Jadi customer datang kat kita, saya nak buat refinancing. Jadi saya nak check berapa value rumah saya sekarang. Saya dah bayar selama 10 tahun. Kita pun cakap, okey cik, kita check, kita minta address, kita minta title customer. Tapi soalan yang kita tanya juga, adakah cik pernah renovate rumah? Sebab antara sebab juga menaikkan value rumah. Jadi kalau kat luar sana macam rasa macam tak nak renovate, ada rumah yang standard tau. Meaning that daripada tahun pertama dia duduk sampai tahun ke-10, macam tu juga. So kita akan cakap rumah cik standard ke atau ada renovation? Maksudnya dia tak renovate lah. Okay, faham. Jadi renovation ni sebenarnya salah satu faktor untuk menaikkan value rumah. So pada pada saya itu antara investment yang bagus lah bila kita renovate ni. Sebab kita akan menaikkan value rumah kita tu sendiri.
Faham. Okay, mesti ramai dah excited kan dengar ni. Lalu soalan kedua ni, kita ada banyak lagi soalan. Boleh pergi layari idw.design. Lepas tu fill in je form loan kami di IDW. And then nanti bila dah fill in, bagi semua proper documentation. And then Shakila ataupun daripada bank-bank akan call anda. Betul. Semua sama ada eligible ataupun tak eligible untuk proceed untuk renovation loan. Betul ke? Betul, betul tu Biha. Tapi nak tanya satu lah, saya pernah baca lah. Renovation actually ataupun cara kita renovate rumah kita kadang-kadang boleh menentukan berapa bil kita bayar bulan tu. Betul ke? Maksudnya circulation. Yeah. Saya pernah baca lah, tapi maybe betul, Biha betul. Lagi pakar lah. Maksudnya dari maksudnya daripada situ, I mean that kita boleh saving, kita boleh jimat in long term. Meaning that circulation dalam rumah tu bila susunan yang betul. Jadi macam orang kata pasang aircon tu, kalau rumah yang luas tu banyaklah tenaga yang diperlukan. Betul tak tenaga elektrik? Betul, setuju, setuju. Kalau renovate, susunan yang betul. Jadi actually renovate rumah juga salah satu cara untuk kita jimatkan kos. In long term, right? Sebab dalam interior design kan, 3D dalam IDW, dia orang memang sangat mementingkan tentang circulation lah. Macam Shakila cakap tadi kan, kalau Shakila masuk satu rumah tu, kadang-kadang kita tak tahu kenapa dia punya furniture tu, contohlah warna biru tu kan, dia panjang macam tu kan, and then kadang-kadang terbuka kan. Rupanya 3D, 3D designer tu dia cakap kita nak bila orang masuk tu dia rasa welcome untuk macam nampak terus furniture dekat bahagian kanan. And then kalau masuk tu kan ada foyer, ada mirror lah selalunya orang letak kan. Okay, nak rasa macam sebelum jumpa lah tuan rumah tu, nak nampak lah segar, nak nampak lah cantik kan. So itulah function dia. And then ramai jugalah klien kita yang cakap kalau boleh nak save energy lah dalam rumah, takkanlah 24 hours nak pakai aircon kan. Tahu Malaysia panas, tapi kadang bil tu kita nak jaga kan. So kita ada circulation tu daripada mana angin masuk, angin keluar. So itu yang kita memang sangat menitik beratkan lah dalam interior designer. Macam tu, okey lah. Tak, okey, kita banyak dah ni. Okey, kita proceed kepada question yang ketiga, iaitu kenapa orang selalu cakap susah nak dapat approval untuk personal financing? Kenapa ya tu? Okay, teruskan. Kenapa ya? Kenapa? Actually mungkin ramai yang terlepas pandang lah. Actually Bank Negara Malaysia sebenarnya ada keluarkan satu regulation which is financial institution, meaning sejak banker ni, dia kena responsible atas setiap pinjaman yang diberikan kepada customer. So that's why disebabkan regulation ni lah, kita bank, financial institution semua, kita memang betul-betul ketatkan kelayakan setiap customer yang nak apply dengan kita. Berkaitan dengan personal financing ni lah. Kalau you tahu, customer apply pinjaman pelbagai jenis. Ada customer apply untuk mortgage financing. Bila mortgage financing you bagi, you akan you ada collateral, kita panggil collateral lah, means that rumah, apa-apa jadi rumah tu bank ambil. Macam tu lah cakap mudahnya lah. Bahasa mudahnya. Jadi kalau kereta tak bayar, kita tarik kereta. Selalu nampak dalam movie tu. So, kalau personal financing Biha, customer tak bayar, kita nak tarik apa Biha? That's why memang kita akan betul-betul menitik beratkan kelayakan customer untuk apply personal financing dengan kita. Kita akan tengok capability customer, tempat customer bekerja, kita akan tengok gaji customer. So sama ada customer ni betul-betul layak ataupun tak layak untuk membuat pinjaman. Jadi kalau misal kata customer, sebab banyak customer yang di luar sana, dia memang tak berapa study in terms of kelayakan. Maknanya dia dia tak fikir panjang lah, macam dia tahu kalau tiap-tiap bulan dapat gaji, tahu dia kata bolehlah saya apply personal financing kan, sebab saya ada gaji. Kadang-kadang kita dapat soalan gaji kan, kenapa tak pas pula loan macam tu kan. Tapi dia tak tahu apa sebenarnya kat dalam tu. And jangan tak tahu tau Biha, kadang-kadang ada customer yang sanggup bayar kepada third party untuk make sure that dia punya personal financing lulus. Third party tu macam mana tu? Okay. Third party maksudnya dia bayar kepada agent. Kadang-kadang kita tak tahu dunia ni luar tu macam-macam orang yang tujuh. Third party yang misal kata customer macam ni nak menggunakan lah.
klien tu punya Jadi dia akan pergi pada ejen, ejen kata okey tak apa, kita kita boleh tolong uruskan untuk you. So please nasihat saya kepada semua, advice saya kepada semua, jangan engage kepada third party. Sekiranya anda nak apply personal financing, direct terus pergi kepada pihak bank. Kita boleh lalu macam mana-mana kita nak. Kita nampak je bank, kita pergi. Memang sekarang kita banyak digital platform lah. Contoh macam kita buka Facebook, kita tengok apa ni, media-media Facebook ni orang iklankan. Benda tu tak salah. Even kita kami sebagai banker pun, kami pun menggunakan media Facebook, Instagram untuk untuk ceritakan apa sebenarnya dalam bank, what's going on, kan? Untuk marketing lah, untuk marketing produk apa yang kami offer. So sebab yelah, kita pun nak kena in kan, zaman sekarang semua teknologi. Bukan kita nak pergi jumpa customer satu-satu untuk bagi tahu kita ada personal financing. Jadi cuma make sure that customer pergi pada the right person, bukan involved third party yang biasanya akan mengenakan bayaran, charge. Kalau lulus, kami akan charge anda berapa persen. Itu yang kita tak nak, kesian dekat customer kan. Betul, nak bayar installment. Betul tu sebab kan macam ramai orang nak jalan mudah kan. Lepas tu dia rasa macam nak engage dalam bank ni, alamak takutnya nak. Even kalau Biha pun, kalau bank call kan, alamak ni nak apa pula ni kan. Tapi bila dengan third party tu ataupun siapa yang kita tak kenal tu, dia macam macam senang je, tapi dia tak tahu dia punya long term tu sangat bahaya lah untuk dia kan. So kepada siapa-siapa kalau bank call ke, make sure dia dia ada security dia kan, untuk tak nak tahu, untuk nak tahulah sebenarnya bank ni legit ataupun tak kan. Sebab sekarang pun scammers banyak pun yang cakap daripada bank semua tu kan. So boleh tak Shakila terangkan macam mana nak tahu sebenarnya tu legit ke daripada bank yang sebenar ataupun daripada scammers? Ada precaution tak sebab ramai Malaysia sekarang macam yelah dalam teknologi semua ni kan, semua nak gerun lah semua benda. Betul, faham? Okay, biasanya memang zaman sekarang ni kita di bank pun, memang kita buat marketing pun through kita punya phone. I mean that kita call customer sama ada kita gunakan talian tetap ataupun kita akan gunakan talian through kita punya personal phone untuk contact dengan customer. So memang banyak customer yang akan takut sebab scammer. Betul ke ni banker? Betul ke? Jangan siapa ni? Even kita bagi card pun, kita bagi card, ya orang pun cakap lah card semua orang boleh buat. Betul, tak? Semua orang boleh buat sekarang. Tapi sekiranya anda betul-betul risau, mungkin biasanya kalau kita bagi kad tu akan ada dekat mana bank tu berada. Contohnya, maksudnya boleh track lah daripada kad tu ada lokasi yang memang tepat lah. Sebab kita ada address. Selalunya dekat kad memang akan ada address bank. Kalau yang scammer punya macam mana nak bezakan benda tu? Susah kita nak cakap scammer punya sebab susah. Sekarang scammer expert. Dia suka tiru sebiji-sebiji. Semua nak jadi expert sekarang. So dia tiru sebiji-sebiji. Biar jangan tak tahu EPF statement semua pun scammer boleh buat ya. Bahaya tu. Bahaya. That's why kita pun nak make sure customer genuine. Customer pun nak make sure kita ni genuine. Betul. Ada two-way communication, two-way trust lah kan. Betul. So apa yang saya boleh advise, mungkin mereka boleh call kita punya contact center untuk check adakah untuk staff check ni betul ke tadi bank tu yang call kan. Ini daripada bank, ini staff yang bekerja dekat bank muamalat. Kalau misal kata berdekatan dengan branch tu, kalau risau sangat tak apa, boleh pergi dekat sana. Sebab kadang-kadang kita boleh, bila kita call customer, customer tak comfortable, memang kita akan set appointment dekat branch. So face to face lah lebih selesa macam tu kan. Bila dia jumpa dekat branch, dia tahulah kita betul-betul banker kan. Scammer takkan boleh buat appointment dekat branch kita. Dia lari terus dari macam tu. Jadi itu antara caranya lah. So macam kita pun banker nak make sure customer genuine. Sebab sekarang dalam zaman digital, Biha. Betul. Kita terima application pun melalui digital platform. Jadi macam mana kita nak make sure customer genuine pun, kita ada macam contoh lah, kalau government dia punya payslip memang ada QR code. Jadi QR code tu pun kita boleh check sama ada ini betul ke kerja government atau tidak. So itu antaranya lah. Menarik tu. So semua orang jangan takut ya. Kalau rasa takut, just pergi terus ke bank tu, cakap betul ke staff ni daripada bank ni call saya. Kalau betul, proceed renovation. Proceed. Kepada soalan yang keempat, iaitu bagaimana nak kita tahu kita punya permohonan tu mudah lulus. Okey. Macam mana kita nak tahu permohonan kita ni mudah lulus ataupun tidak kan?
Betul. Macam selalunya lah Biha kan. Selalunya okay, tanya Biha dululah. Biha tahu tak setiap hutang yang Biha ada dengan bank? Setiap hutang dan berapa amount dia? Oh, tak pernah lah check sangat pun. Macam mana nak check? Tak pernah kisah pula. Okay. Teruskan, tarik. So, yang pertama, make sure anda tahu anda punya credit facility yang anda ada dengan pihak bank. Actually, pihak tak pelik lah. Ramai kan semua macam ni. Saya tak ingat lah. Saya bayar duit kereta tiap-tiap bulan, saya letak je 500. Tak silap saya 400 lebih lah. Tapi saya bayar genap-genap 500. Kan? Selalu dengar macam bayar je lah. Bayar je. Ada yang contoh macam yang tolak daripada payslip. Biasanya government macam ni. Bila tiap-tiap bulan komitmennya dengan bank ditolak dari melalui payslip. So biasa dia akan tahu, saya tahu gaji bersih je masuk. Saya tak ingat lah, saya tahu tolak rumah, tolak. Tolak lah semua boleh tolak tu. Komitmen hidup tu. Tolak personal financing, saya tahu saya dapat gaji daripada RM6,000, saya punya gaji bersih tinggal RM3,000. Saya tahu tak boleh RM3,000 ada dalam akaun saya. Saya tak ingat berapa installment tak tahu lah semua yang tu. Jadi pertama, tahu anda punya credit facility yang ada dengan pihak bank, installment dia berapa. So daripada situ, bila tahu dekat situ, anda kena make sure that disiplin. Yang kedua, disiplin. Aduh mak, susah tu. Ini nak bangun pagi pun susah nak disiplin. Kena tengok pula bank nak disiplin pula. Okay, disiplin apa? Biar disiplin bayar hutang. Okay, sebab kadang-kadang customer dia bukan tak bayar, dia bayar tiap-tiap bulan dia bayar. Tapi adakah dia bayar sebelum due date atau pada due date? Oh, ada kaitan juga ya due date ataupun tak due date. Oh, okay. Ada efek ya sebenarnya? Ada efek. Okay. Untuk pengetahuan Biha dan semua kat luar sana, kita memang akan tengok Secris record customer. Apa tu Secris? Itulah tu, dengar macam alamak-alamak, tak faham-faham lah gitu. Okay, bahasa mudah di Secris ni sebenarnya pihak bank akan tengok 12 bulan bagaimana karakter customer bayar pinjaman dia kepada pihak bank. Itu yang maksud disiplin tadi tu. Jadi kalau sekarang ni biar bulan 8, kita boleh nampak rekod tu sehingga bulan 8 tahun lepas. 12 bulan. Tracking lah. Okay. Tapi daripada part kita nampak ke ataupun daripada part bank je nampak tracking? Okay. Kalau customer apply financing dengan kita akan check Secris ni semua. Jadi itu kita boleh nampak customer punya attitude, customer punya habit dalam membayar. Contohnya Bihar. Okay, contohnya yang menarik ni, contoh. Senang sikit nak faham kan? Senang sikit nak faham kan? Ya, okay. Contoh customer bayar hutang tiap-tiap bulan, due date dia sebenarnya satu hari bulan. Contohlah, due date satu hari bulan. Customer bayar pada 2 hari bulan atau 5 hari bulan lah kata. 5 hari bulan. Due date sepatutnya 1 hari bulan 9. Jadi customer kena bayar sebelum 1 hari bulan 9 atau pada 1 hari bulan 9. Tapi sebab gaji dia mungkin 5 hari bulan 9, dia pun bayar pada 6 hari bulan 9. Tiap-tiap bulan dia bayar. Tapi dia bayar after due date. So bila customer bayar after due date, dekat Secris kita akan nampak angka tau Biha. Kita akan nampak bulan Ogos, Julai, Jun, Mei, kita nampak ke belakang. Jadi dekat situ kita akan nampak kalau customer bayar lewat atau customer tak bayar sebulan, kita akan nombor satu kat situ nampak. Jadi dia akan nampaklah satu maknanya customer sama ada tak bayar pada bulan itu ataupun customer terlewat bayar pada bulan itu. Dia punya financing. So akan nampak satu-satu. Sebab dia bayar sepatutnya satu hari bulan, tapi dia bayar 5 hari bulan. Jadi bank dah macam anggap, customer tak bayar, Secris record, sistem record tau. Dia terus pump jadi angka sebulan. Lepas tu customer pun bayar 5 hari bulan. Jadi macam dah bayar lah kan, tapi bulan depan lewat lagi. Nampak lagi satu. Katalah bulan depan short pula, tak boleh bayar. So bila tak boleh bayar, nampaklah dua kat situ. Maknanya Okey, faham. Monthly in arrears kita panggil. Jadi ada tukar selama 2 bulan. Jadi disiplin dalam membayar hutang anda. Make sure that tiap-tiap bulan memang bayar pada due date atau before due date. Dan jangan tangguh-tangguh. Jangan tiba-tiba rasa macam bulan ni tak nak bayar, tak bayarlah. Rasa macam tak nak bayar, tak apalah. Bulan depan ada lagi kan. Tapi sebenarnya dia dah tangguh dah momentum dalam record. Tak lulus untuk renovation. Record tu lah kan. Jadi itu nombor dua.
Baru dua tu. Ada lagi. Macam mana kita nak tahu permohonan, macam mana kita nak make sure dia permohonan kita mudah lulus. So, tahu syarat-syarat permohonan. Syarat. Sebab kadang-kadang macam kita cakap tadilah, ada orang bila nak memohon, dia tahu sebab dia ada gaji, dia mohon je apa yang dia nak mohon. Yeah, saya nak apply personal financing, saya apply je sebab bulan-bulan saya dapat gaji, saya ada gaji. Jalan. Langgar je semuanya. Padahal sebenarnya dia kena tahu. Mm-hmm. Kena tahu syarat permohonan, berapa minimum gaji yang dia perlu ada untuk apply personal financing. Oh, faham. Jadi apa lagi? Umur. Kadang-kadang ada umur. Orang sekarang bekerja sampai umur 60, umur 65 masih bekerja. And masa tu dia rasa dia perlukan financing. Tapi sebenarnya mengikut umur dia dah tak layak untuk memohon. Dia ada maksimum layak ni juga. Jadi berapa umur maksimum tu? 60. Adalah depends kepada financing. Kepada financing seseorang lah. Jadi okay, make sure that you punya kelayakan umur tu betul. And then DSR. Ni selalu orang dengar DSR. Apa tu DSR? Ni first time ni biar dengar ni. Ya, okay. Debt standing ratio. Atau bahasa mudahnya, total commitment anda against income anda. Tak bolehlah income RM5,000, commitment pun RM5,000. Macam mana nak hidup ya? Jadi tak makan lah tu, belapang. Ya, macam mana nak makan kan. Jadi make sure anda tahu berapa nilai komitmen anda against anda punya income. And then faham. Nilai pinjaman pula. Okay, ada orang gaji RM3,000 tapi dia nak apply untuk RM400,000. Tak lepas makan ke macam mana tu sebenarnya? Tak lepas pun satu, tapi sebenarnya dia kena check lah. Kalau untuk RM3,000. Kalau untuk yang untuk bank muamalat, sekiranya customer gaji RM3,000 ke atas, dia hanya boleh meminjam maksimum RM200,000. Dia akan deduct sikit lah supaya tak rasa beban orang yang buat. Capability dia tu, dia hanya boleh maksimum RM200,000. Kalau gaji dia RM7,000 ke atas, dia boleh meminjam RM250,000. Maksimum. Sekiranya gaji RM15,000 ke atas ataupun dalam EA dia, EA untuk setahun lah, maknanya mungkin gaji kurang RM15,000 tapi ada dapat bonus semua, EA dia RM180,000, boleh meminjam sehingga RM400,000 dengan bank muamalat. Wow, banyak tu input nak kena digest ni. Banyaknya kena fikir kan. Tapi tak apa, jangan risau kan. Bila kita dah engage dengan bank, semua benda ni dia orang akan explain kan. Paling mudah itu banyak kan, 1, 2, 3, 4 paling mudah dapatkan je consultation kami. Senang. Tak payah nak bening-bening lah nak fikir apa benda semua. Tak apa. Kami punya consultation free je, Biha. Minta je customer datang berbincang dengan kami. So boleh ataupun link kan yang IDW provide kan. Just click link tu, isi je. Pihak bank akan call untuk berurusan. Kita akan checkkan anda. Kelayakan anda lah. Tak ada masalah. InsyaAllah. Pergi je kan. Pergi je IDW.design. Kita dah sediakan. Kita dah collab dengan bank-bank kan. Pergi je IDW.design. Lepas tu pergi loan isi. And then pergi consultation. Lepas tu consultation free pula tu kan. Lepas tu semua yang Shakila cakap yang mind blowing lah for behind kan. Semua benda tu Shakila and then other colleague Shakila juga akan terangkan dengan lebih jelas lah kepada klien-klien yang proceed atau tak proceed, apa dia punya syarat-syarat dia, macam mana semua tu kan, long term, banyak dah ni, digest, perform gila. Jangan risau walaupun kami berada di Klang Valley, maknanya customer Sabah, Sarawak, mana-mana negeri pun kita boleh attend. Sebab apa? Kita sekarang semua guna digital platform. Jadi tak perlu risaulah, jauh sangat ni branch ni, tak apa. Jangan risau. Sebab sekarang ni semuanya semudah, hanya di hujung jari saja. Kita proceed kepada soalan yang kelima. Berapa minimum dan maksimum amount untuk rate dan tenure yang bank Shakila offer dalam IDW? Okay, bank muamalat offer saya tak ada bank lagi buat masa ni. Bank muamalat offer. So buat masa ni financing amount kita serendah RM10,000. Maksimum yang customer boleh apply adalah RM400,000. RM400,000. Ya, dan tempohnya serendah seawal 2 tahun sehingga 10 tahun maksimum.
dan red ni paling orang suka ni. Red. Red tu lah macam dekat chat. Pindah-pindah dah mata Biha tengok. Oh, 1.99 ni. Yes, betul. So kita punya red serendah 1.99 Biha. Jadi customer-customer yang nak apply tak ada masalah, just click je link tu. Nanti kita akan berurusan dengan semua customer IDW. Kita akan advise untuk dapatkan red 1.99. Dah kau bantulah siapa yang nak dibantu kan? Ya, yeah, betul. So tak payah risau, okay? Setuju? 1, 2. Okay. Ini rate kita lah 1.99 serendah. Dan kalau normal customer pun kita ada 2.45. So still lower lah. Rendah lagi lah Dup. Yeah, selalunya betul. Bila kita cakap rendah kan 1.99 kan, macam mana dengan bank lain? Berapa sebenarnya interest dia kalau nak bandingkan dengan bank muamalah offer lah dengan IDW sekarang? Sebab kadang-kadang kita macam okay nak pergi muamalah tapi tak tahu sebenarnya bank lain tu berapa dia punya interest kan, nak buat perbandingan. Okay. Kita kan Malaysia suka yalah survey kan orang kata macam tu. Actually different bank ada different dia punya rate lah. Ada yang sama dengan kita, ada yang agak tinggi daripada kita. So sebab apa? Because of customer punya background. Kadang-kadang kita kena tengok jugalah. Kadang-kadang itu customer yang isi semua dokumen-dokumen tu sebab bank nak kenal dulu seseorang pula kan. Sebab memang betul setiap bank pun ada bukan kata limited lah. I mean that kelaikan yang customer boleh mohon. Ada customer yang boleh mohon untuk rate macam ni, ada customer yang boleh mohon untuk rate yang macam ni. So that's why pentingnya you all isi link tu dan kita boleh call dan untuk advise customer properly. Kita boleh bagi tahu okay kenapa you tak dapat ni, okay you boleh dapat macam ni, you boleh dapat yang macam ni. So different bank different rate lah. Supaya client tu faham lah kan, oh sebenarnya untuk kelayakan dia, untuk background dia, rate dia macam ni, lepas tu maksimum dia macam ni, supaya dia faham lah kan. And then semua consultation kita akan daripada pihak bank muamalat, dia akan clearkan lah sebelum dia rasa macam okay worth it ataupun tak nak teruskan renovation loan ni kan. Sebab iyalah bila kita cakap pasal duit kan, semua benda nak takut lah, and then kita nak securement lah dalam tu, faham? Betul Biha. Okay, kita pergi ke soalan yang keenam, iaitu apa kelayakan-kelayakan untuk memohon, apa dokumen yang diorang perlu sediakan dan macam mana nak tahu lepas ataupun tidak dokumen tu? Okay, so kelayakan yang memohon, actually kami di Bank Muamalat ni sebenarnya kita ada rakyat kita sebenarnya ada dua kan, government bekerja dekat government sector dan juga private sector. Okay. Jadi first adalah customer yang bekerja di government sector. So untuk customer yang bekerja di government sector, gaji minimum hendaklah RM3,000 ke atas dan dan permanen. Berjawatan tetap. So kalau mereka gaji, dia kena jawatan tetap selama 3 tahun baru dia boleh apply loan ni. Bukan berjawatan tetap selama 3 tahun Biha. Dia berjawatan tetap maknanya dia memang kerja permanen lah, bukan kontrak. Okey faham. Dia kerja permanen, dia bukan kontrak, gaji minimum 3000, dia boleh memohon dengan kita. Tapi kita ada special untuk dua person ni, which is special. Nurse, kita punya frontliner, kita punya nurse, kita dan punya juga kita punya cikgu. So untuk these two category, untuk nurse dan cikgu, minimum gaji adalah RM2,000 dan masih boleh apply walaupun berjawatan kontrak. Ada sebab ke ya kenapa dua orang special ni lah? Memang dia dah ni lah sebab kebanyakannya cikgu dengan ni bermula dengan gaji RM3,000 ke atas lah. Minimum salary tetap RM3,000 dan biasanya kontrak tu kalau dia setahun ke bawah then dia layak untuk apply dengan kita. Tapi tetap dengan syarat minimum gaji RM3,000 ke atas. Okey, itu government. Tapi macam mana pula untuk private sector? Okey, untuk private sector pula. Private sector ni kita ada beberapa kategori. Satunya, kenalah panel dengan bank muamalat. Kita ada 156 listing panel muamalat bank. Di 156 banyak. Susah kita nak senaraikan, tak tersenarai Biha. Yelah tu tak habis. Isi je link tu nanti kan. So nanti kita akan advise, kita akan check. So sekiranya company anda panel dengan bank muamalat, so layak untuk apply dengan kita. Dan kita ada 500 lagi listing yang belum panel tapi sebenarnya kita dah masuk untuk empanelment. On process lah. In process, tapi kita akan consult, kita akan tengok case to case basis. Okay, itu yang panel. Tapi macam mana pula, kadang-kadang ada yang tanya,
saya tak panel pun macam mana, jadi tak boleh 500 listing tak ada 156 pun tak ada. Okay, macam mana pula tu bank nak bantu? Jangan risau. Jangan risau. Okay, teruskan. Okay, yang best so kita ada professional punya sector. Meaning that macam kat slide tadi, kita ada customer yang doktor, dentist, accountant, lecturer, engineer. Engineer ramai kan kat luar sana yang kerja company Sendi Amber High, tapi dia adalah engineer. Dia boleh memohon dengan kita. Pharmacist, geologi. So semua list-list yang ada ni dekat slide tu, itu semua boleh memohon dengan kita under professional. Okay. Ada lagi pihak. Ada lagi. So ini yang professional. Ini yang professional. Okay, banyak lagi. Okay, come on. Professional. Kita ada juga selected employer. Okay, selected employer ni macam kalau dia bekerja dengan bank. Dia bekerja dengan bank. Yes, kita support lah kan. Dengan bank, CIMB bank ke, Maybank ke, bank-bank yang lain. So dia boleh apply dengan kita. And then lagi apa Biha? And then kalau dia bekerja dengan healthcare, telco macam Celcom, Axiata, Digi, dengan digital punya company pun boleh apply juga lah. Yes, betul. Jadi and also Big Four. Big Four tu apa Big Biha? Itu yang tak tahu tu orang tanya Big Four apa pula ni? Tak pernah dengar. Firm which is Big Four ni antaranya KPMG, PricewaterhouseCoopers, Deloitte, ini antara Ernst & Young. This Big Four boleh juga apply dengan kita. Maksudnya bank ni terima ramai sangat listing lah. So jangan risau kalau macam sure tak sure, masuk ke tak listing ni, just call je kan. Call je bank dia orang akan ceritakan lah. Okay, advice, daripada daripada part mana sebenarnya listing tuan atau puan kan. Betul, kita boleh advise customer dan make sure macam kita ni sebenarnya macam kita cakap tadi DSR kan, debt standing ratio ataupun commitment customer. Kita akan tengok ikut gaji. Kita ikut gaji. Maksudnya gaji macam ni berapa komitmen maksimum dia boleh buat. Gaji macam ni berapa. Okay, kita ada tiga kategori. Actually kita fokus untuk personal financing lah, sebab customer tengah tengok ni, nak tengok nak buat renovation. Ya kan, betul-betul. Jadi kalau untuk customer yang bergaji bawah daripada RM5,000. Okay, so bawah kalau customer di bawah RM5,000, maksimum komitmen yang kita boleh terima hanyalah 60% daripada gaji dia. 60%. Jadi berapa tu ya? Kadang Malaysia tak kira lah. Kita bagi contoh 1,000 lah Biha, senang. Tapi 1,000. Tapi 1,000 tak boleh pula. Kita kena gaji minimum 3,000 Biha. Jadi tak apa Biha. Ada kalkulator. Ada kalkulator. Itu yang suka tu. Malaysia tak kira. So kita kirakan sekarang. Kita kirakan. Katalah gaji customer adalah 4,000. Jadi biasanya Biha dekat dalam payslip tu, kita akan ada gaji kasar kita berapa. Lepas gaji tu kasar, yang kita tolak EPF, kita tolak tax, betul tak? Komitmen, semua-semua tu lah. Itu adalah kita panggil statutory deduction. Allah, berbelit sekali lagi. Allah, statutory deduction meaning that tolak zakat ke, kita tolak EPF, kita tolak, biasa ada 4 item je lah Biha. Kita tolak EPF, kita tolak zakat dan tax. So empat item ni sebenarnya kita panggil SD lah. Nama pendek dia SD. Senang sikit SD lah tadi. Tak teringat apa benda kan. Jadi, nak tulis pun nak apa je macam tu. Jadi dari gaji kasar, tolakkan dulu SD ni, kita dapat gaji bersih kita. So bila dapat gaji bersih, katalah gajinya adalah RM4,000. Okay. So kalau RM4,000 tu, katalah tolak-tolak itu ini Biha lebih kurang berapa ya? Katalah tolak lebih kurang RM1,000 lah. RM800 lah katanya kan. Tolak ETF, tolak itu, tolak ini. So RM4,000 ni kita tolakkan dulu dengan RM800. Jadi maknanya RM3,200. Jadi daripada RM3,200 tu, tadi macam saya cakap tadi, bawah daripada RM5,000 tak boleh lebih komitmen 60%. So kita kalilah 60%. Jadi komitmen customer tak boleh lebih RM1,920. Okay. Sekarang semua orang boleh kira-kira lah ya. Kita dah bagi dah contoh tu. RM1,900 tu apa? Maksudnya dia bayar kereta, dia bayar rumah. Katalah bayar kereta RM300, bayar rumah RM500. So ada baki daripada RM1,900 tu. Bolehlah buat personal financing dengan kita. Itu kita panggil DSR.
Okey, lebih jelaslah sekarang ni. Dah boleh kira-kira, lepas tu dah tahu syarat, dah tahu perayakan semua tu. Ya, menarik. Itu kalau gaji bawah RM5,000. Tapi gaji bawah kalau RM5,000. Untuk gaji yang tinggi sikit, gaji yang bawah RM7,000. Kalau bawah RM7,000, bolehlah banyak, besar sikit komitmennya kan. Lagi tinggilah kan dia punya tu, boleh? Jadi untuk DSR tidak boleh melebihi 70%. Okey. Kalau gaji bawah RM7,000. Then macam mana pula gaji lebih RM7,000? Lagi tinggi ke DSR? Ada. Ada juga? Semua ada. Kita ada sekarang. Kita ada tiga tier je. Jadi kalau dos yang gaji melebihi RM7,000, komitmennya DSR-nya tidak boleh melebihi 75%. Okey. Faham. So ada tiga tier. Pertama tu RM5,000. Lepas tu yang kedua adalah RM7,000. Dan yang ketiga adalah RM7,000 dan ke atas. Ke atas, ya. Pening kepala kan? Kalau pening tak apa. Contact je kita. Contact je. Isi je form dalam idw.designloan tu and then kita akan proceed ke bank. Lepas tu bank akan call je. Okay macam ni sebenarnya. Sebenarnya consultation dengan klien, dengan customer kan. Berapa masa lah Syakila ambil untuk explain requirement semua ni? Actually kalau kata pasal masa ni Biha, actually biasa kita depends pada customer lah. Kita boleh cakap, biasanya saya akan tanya kalau cik ada masa, cik pilih. Cik nak 5 minit ke 10 minit, 15 minit, 20 minit, sejam pun saya boleh. Okay, mantap. Mengikut kecepatan cik nak berapa cepat tu, saya boleh cakap. Berapa cepat pula? Dah macam tu, robot lah. Nanti tak faham pula kan? Itulah tu. Depends. Sebenarnya terpulang pada customer, masa customer nak spend dengan kita, kita boleh. Sebab kita ada platform, kadang-kadang customer tak nak datang. Kita pun tak galakkan customer untuk face to face. So kita ada platform. Lagi-lagi dengan pandemik sekarang ni kan, tak complete second dose lagi. Bahaya-bahaya. So kita boleh communicate, kita boleh WhatsApp, kita boleh call untuk consult customer yang kesesuaian, mengikut kesesuaian customer. Mengikut apa yang selesa lah daripada customer tu, semua bank boleh proceed. Faham? Okay, kita pergi ke soalan yang ketujuh. Wah, seronok sangat celoteh. Tak ingat dah nombor berapa dah kan? Okay, nombor tujuh, apa langkah-langkah untuk submit permohonan renovation loan? Okay, untuk kita punya renovation financing ni kan, sebab zaman pandemik ni memang kita tak berapa galakkan customer untuk, biasanya mana-mana customer pun takut kan, kita tak nak face to face kan. Yelah kan, jadi sekarang dah ada Zoom, dah ada Google Meet, kita lagi prefer yang tu lah. Asalkan dapat muka, nampak trusted, okay proceed macam tu. Sign. Okay, actually di Bank Muamalat kami ada menyediakan platform kita panggil Muamalat Application Platform. MAP. Oh, Muamalat Application. Okay, map lah. Senang je tu. Senang map ni. So actually daripada map ni Biha, tak ada masalah. Customer hanya perlu isi sahaja maklumat dekat dalam tu. So ada QR code ni, imbas. Sekarang semua zaman QR code kan? Ya, semua benda nak QR code kan? Ya, imbas sahaja QR code ni, dia akan terus pergi kepada website kita. So daripada situ customer boleh pilih. Customer nak buat apa? So dekat situ customer boleh pilih apa jenis pembiayaan dia perlukan. Kalau macam tadi nak buat renovation financing, so pilihlah pembiayaan personal financing kita. So bila customer dia pilih personal financing, dia hanya perlu login dekat situ, isi nama, nombor IC, nombor telefon, email dan kata laluan. One time password ni bila dia masukkan, supaya lepas ni dia senang nak check status dia. Jadi dia masuk, dia register, login terus lah. Ya, so daripada kat sini masukkan amount pembiayaan yang dia perlukan. Dia nak berapa. So bila customer dah isi semua ni, jangan lupa untuk muat naik dokumen. Kalau dia setuju, just isi je setuju, muat naik dokumen dekat dalam tu. Jadi ini adalah official website kami, which is customer tak perlu risau. Sebab ramai yang risau kan. Jadi dan customer akan dapat notification. Untuk kami di branch pula, kami akan terima notification daripada Maps platform ni. Dan kami akan call customer pula. So kami akan call customer and advise mengikut sekris yang kita dah run. Sebab bila diisi platform ni, dia akan auto run customer punya sekris yang kita cerita tadi Biha. Ingat lagi tak Biha? Satu, dua, kena bayar before. Masa tu supaya tak adalah dia jadi back to apa orang panggil tu macam tak lepas lah. Tak lepas, betul. Jadi sebab daripada sekris tu kita boleh baca customer punya capability, customer punya attitude, dia macam mana dia bayar. So daripada situ kita boleh baca, sebab dekat sekris tu Biha kita boleh nampak kalau ada legal action ke.
Oh. Kalau ada special attention ke. Macam mana tu? Special attention macam mana tu? Special attention ni biar contohlah ya. Customer ada credit card. Okay, customer ada credit card. Customer ada credit card. Guna swipe credit card. Card ni memang seronok untuk swipe. Ya, sekarang sekarang. Tapi tak bayar Bihar. Oh, tak bayar pula. Oh, okay. Customer tak bayar. Jadi bila kita tak bayar, biasalah bank akan call untuk customer buat pembayaran. Dan customer berterusan tidak membayar hutangnya kepada pihak bank. Faham, tu dah jadi satu masalah lah tu kan. Sebab dia pun tak tahu macam dah swipe tapi sebenarnya tak terbayar. Lepas tu ada hutang pula. Lepas tu hutang pula tak bayar pula masa due. That's why kena tahu. Kena tahu kita punya kredit apa hutang kita. Kena call bank cepat-cepat tu. Macam mana saya kena secret sekarang. Barulah dia tahu macam mana Betul. Jadi bila bila customer tak bayar terlalu lama dan pihak bank pun dah berurusan customer tak still tak settle. So benda tu sebelum dia masuk kepada blacklist dia akan masuk special attention dululah. Special attention. Perlukan maksudnya perhatian kita lebih. Betulkan balik lah. Disiplinkan balik cara pembayaran dia tu. Jadi rekod-rekod ni adalah rekod-rekod yang tak cantik lah. Rekod-rekod yang bank susah untuk provide facility kepada customer customer ni. Cuma anda kata apa Bihar? Habiskan nanti takut lupa. Contohlah dia orang dah masuk dalam special attention ni kan. Berapa lama untuk dia orang kena berurusan dengan bank untuk tahu okey dia dah disiplin, sudah disiplin cukupnya ataupun perlukan special attention lagi, dia punya tempoh tu ada ke ya? Sekiranya customer settlekan hutang dia. Oh, dia settle hutang, dia terus dah tak attention. Fully settle lah. Fully settle. Tapi kami actually di BMO Amalan untuk khas untuk customer yang panel dengan bank kita. Ada kategori customer kan. So kita ada satu kategori customer yang panel dengan kita. Sekiranya ada AKPK, special attention, boleh memohon dengan kita juga. Faham. Ni special case tau. Ni special case. So untuk customer-customer special case tak apa. Hanya perlu isi tu, nanti consult dengan kita. Sekiranya panel dengan bank kita, jadi bolehlah submit untuk case-case special ni. Nanti bank akan advice lah macam mana sebenarnya kan. So kita akan advice lah. So tadi kita cerita macam-macam mana nak submit permohonan kan. Selain daripada platform map tu tadi, itu kita punya official. Tapi boleh jugalah salah satunya adalah saya tekankan semula, just isi je link IDW tu tadi. Masuk je IDW.design ataupun tulis IDW.design&build. Klik je website, pergi kat bahagian loan, isi hantar proper documentation, and then bank akan terus call. Senang sangat. Lepas bila bank call tu, pilihlah nak WhatsApp ke, nak WhatsApp ataupun ke call WhatsApp 5 ke 10 minit ke 1 jam. Bank boleh. Semua settle lah gitu. Tak ada masalah. Betul. Itulah caranya. So kita sekarang dah sampai super canggih. Mudah sangat. Semua boleh. Nak pakai map, kita klik link, kita call, semua tak ada masalah. Betul. Nak pesan, saya selalu cakap dengan customer, nombor saya ni nombor public. Saya tak kisah. Nombor saya untuk customer hubungi, saya tak ada masalah. Sebab kita tahu ramai customer kat luar sebenarnya kadang-kadang nak tahu. Yalah, nak tahu yang lebih lanjut kan. Lagi-lagi berkaitan duit ni kan. Kenalah betul-betul. Betul. Macam itulah Biha. Okay, kita pergi ke soalan yang ke-8. Dah nak sampai penghujung ni, macam tak nak berhenti. Kita kena teruskan. Okay, soalan nombor 8. Good customer dari sudut pandangan pihak bank macam mana? Ada rating ke atau macam mana bank boleh rate customer tu? Actually Biha, macam sebelum ni sama je. Kita kena kita panggil tahap. Kita selalu fikir kita sihat ke tak sihat kan. Kita risau kalau ada simptom kena COVID zaman sekarang ni, batuk semua itu adalah simptom-simptom. Tapi tahukah anda, kita juga kena tahu credit health kita. Ada juga. Ada. Aduh, menarik ni. Semua benda kat credit health ni. Tahap kesihatan kredit. Menarik. Kita catat semua. Catat semua, buat nota ya. Tahap kesihatan, macam mana kita nak tahu ini adalah medium yang biasanya kita financial institution akan check. Customer ni sebenarnya ada rating. Dia ada rating. Rating daripada 1 hingga ke rating hingga ke 10. Satu hingga 10, okey. Macam mana customer nak tahu rating ni? Itu lah tu, confusion ni.
macam mana? Actually dekat luar sana ada disediakan platform-platform untuk customer chat. Jadi okey, apa platform tu ya? Menarik. Platform tu kita ada Google kan. You just letak je dekat Google tu, you boleh check dekat situ eSecrets by Bank Negara Malaysia. eSecrets ataupun kita ada sitos.my nak check nama kita ada blacklist ke? Atau tak? Faham. Sebab kadang orang tak perasan biha dia ada sign up untuk Digi ke kan, yang lama-lama lepas tu tak bayar. Yalah kan, kadang terlepas pandang kan, tak sedar. Walaupun hanya dengan berapa ratus ringgit yang kecil, padahal memang customer mampu. Tapi boleh efek. Okey. Tapi sebab tak check sahaja, because tak check, tak perasan, tapi nama tu masuk under Sitos. Which is tak cantik lah kan. Boleh check dekat sitos.my. Ataupun kita ada lagi satu platform kita panggil Experience. Atau dulu kita panggil Ramsi lah. Sekarang kita panggil Experience. Unik so, betul terms-terms daripada bank ni. Kadang nak tulis tu apa benda ni kena rubah balik. Jadi Google je. Boleh Google je check credit rating. Nanti dekat situ akan adalah banyak advice apa platform yang customer boleh check. Dikenakan bayaran tapi taklah begitu mahal. Ada serendah RM10-RM15 macam tu. Untuk customer lah tu, check. Boleh je proceed on. Customer check, bila dia masukkan register semua, buat payment, pop terus masuk dekat dalam email. So dekat situ you all akan nampak si Chris. Tak perlu nak fikir-fikir berapa sebenarnya Sikris ni kan. Just masuk je Google and then masukkan information semua tu, terus dah dapat email and then Sikris dia. Senang banget tu kalau situ. Kalau malasnya tak tahu nak cakap apa ni. Tak tahu. Zaman sekarang Google je, biar nak masak pun Google, betul tak? Sekarang siapa yang nak masak hari ni tu? Banyak sangat duduk rumah kan. Semua Google sangat. Je sekarang. Semua Google. Jadi sama juga. You just Google, you boleh tengok dekat situ akan ada rating customer daripada 1 sehingga 10. Rating 1 hingga 4 ni kita panggil weak lah. Faham. Tak sihat lagi lah dia punya credential dia. Ada masalah sikit, ada. Mungkin sikit. Special attention ke? Tak. Mungkin salah satu, mungkin. Okay. Ada rating 5 ke 6 kita panggil fair. Dia tak adalah teruk sangat tapi dia taklah bagus sangat. Boleh lah balance orang panggil kan. 7 dan 8 good credit rating. Warna hijau, good gitu. Hijau good. Tapi last sekali adalah strong. Maknanya memang perfect lah, bagus sangat ni. 9-10. Tapi kita tak expect customer 9-10 lah. Actually 7-8 tu agak ramai juga. Yang macam selalunya 7-7 ke 7-8. 5-6-7-8 tu adalah normal, selalu customer ada. Faham. Dengan kita. So tak perlu risau lah kalau dia dalam 7 tu sebenarnya okay dah. Tak payahlah bergeria. Tak payahlah 9-10. Alamak, tak perfect ni macam mana ni? Betul. Ada pihak, ada customer yang tak puas hati. Kenapa saya pun 7-8? Saya bayar okey. Saya macam-macam. Macam-macam lah, saya dah check ni. Saya dah dapat advice tapi kenapa saya tak perfect? Tak boleh. Perfectionist kan hidup dia kan. Actually okey. Kalau 7-8 pun dah okey. Just nice dah. Tak perlu risau. So ini antara rating yang kita bank akan tengok lah. So selain daripada rating, ada lagi biha. Apa pula tu? Apa dia? Banyaknya bank tengok kan. Banyak betul ini. Power. Sebenarnya tak banyak lah. Sebenarnya benda tu rutin. Kita berhutang, kita bayar hutang kita. Betul, setuju. Benda ni awal-awal tu memang rasa macam overwhelm. Banyaknya nak kena fikir kan. Tapi bila dah disiplin, bila dah tahu apa perlu bayar semua, semua jadi biasa. Macam Syakila cakap apa? Rutin harian. Betul. So apa yang bank tengok, kita panggil 5C. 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 Okay. 5C. So ini sebenarnya tahap macam mana bank nak menilai risiko setiap pelanggan. Okay. Menarik. Teruskan. C yang pertama tu apa? Adalah karakter. Karakter, okay. Karakter. Kita nak tengok karakter customer. Ya, karakter tu apa maknanya? Sikris. Berapa kali kan dalam kita punya perbincangan ni, berapa kali kita sebut Sikris? Ni kalau tak lepas-lepas, tak ingat lagi, tak tahu lah. Betul. So, kita tengok credit history customer. So, Sikris lah maksudnya, sebab kita tengok setahun Sikris customer, itu adalah credit history. Jadi, kat situ kita tengok karakter customer bayar. Kalau semuanya kosong, maknanya bayar on time. So kita panggil good paymaster.
Good pay master, okay. Yes, so maknanya dia bayar cantik je. Every month dia bayar dia punya hutang kepada pihak bank before due date. So that one cantik. Alright. Okay, and kita tengok dia bekerja kat mana. Sama ada government ni, ataupun daripada private tadi tu lah. Okay. So tak kisah, tak semestinya government tu maknanya okay tak. Private ni tak okay tak. Tak ada benda-benda macam tu. So as long as proper company yang dia bekerja ada masuk EPF, bayar masuk kepada account bank. Sebab ada ya yang dapat gaji, terima cash. Macam mana tu? Maksudnya tak masuk account bank. So company dia bayar gaji melalui cash. Ada juga ni zaman sekarang macam ni. Unik tu, unik. So, unik itu yang kadang-kadang customer rasa dia boleh, saya ada gaji. Kenapa saya tak boleh apply personal financing? So sebab kan dokumennya tak complete, sebabnya customer tak ada bank statement, gaji tak masuk dekat bank. Macam mana kita nak proofkan customer ni betul-betul bergaji? Itu kita akan tengok karakter customer. C yang pertama. C yang pertama, karakter. Okay. C yang kedua apa, Biha? Capacity. Capacity, okay. Yes, mana capacity tu? Meaning that income customer. Yo, income customer. Yelah, customer punya income macam kita cakap tadi lah. Customer RM3,000, komitmen dia kena berapa? Customer RM5,000, komitmen dia kena berapa? RM7,000, customer komitmen dia kena berapa? So, itu yang kita akan tengok, income dan komitmen customer. So, itu adalah customer punya capacity. And then, C yang ketiga adalah capital. Capital, okay. Yes, capital. Dia jadi so, macam sekolah pula kita. Sekolah, okay. So kita masuk kelas hari ni. Ingat student ke kelas? Kita ni pekerja kita pun kena terima kelas juga. Betul. Okay. So capital ni biasanya kita cakap untuk rumah lah kalau customer beli rumah. So biasa kita tengok customer punya berapa margin of finance yang customer nak apply. Contohnya, margin, sebab ada customer apply rumah, dia nak beli property, dia nak apply 100%. Rumah harga RM500,000, RM500 lah dia nak apply. Boleh ke macam tu? Boleh, tapi ada syarat-syaratnya. Faham. Okay. Tapi kebiasaan customer akan apply 90%. Betul tak? 90% lah. 90%. Maknanya kalau customer beli rumah harga RM100,000, customer kena bayar RM90,000, boleh pinjaman 10%. RM10,000 tu customer kena bayar sendiri kepada developer ataupun kepada owner of the house kalau subsale. Jadi kita akan tengok daripada mana customer nak dapat 10% ni. Kita bukan sibuk Bihar. Kita juga tadi macam mana ya sebab bayar 90% kat bank, lepas tu yang 10% tu kena handle sendiri ke? Biasa bank akan nak tahulah actually. Kita nak tahu ni bukan kita nak sibuk. Kita nak jaga dia punya customer. Customer punya capability untuk meminjam. Faham. Jadi ada customer yang dia akan ambil daripada EPF. Sebab 10% boleh ambil daripada EPF. So EPF account 2 tu kita boleh keluarkan untuk bayar 10%. Ada customer dia ada good habit, tiap-tiap bulan menyimpan. Tiap-tiap bulan menyimpan. So itu pun kita akan tanya. So customer akan ditanya. Tak sangka sebab, ya. Sebab biar kita nak tengok attitude customer biar. Nak attitude. So anggaplah macam kita nak bagi duit kita pinjam kat orang. Kita nak tengok customer, orang ni boleh bayar ke hutang kita ni? Bila letak dalam konteks tu kita macam trust ke tak nak bagi dia kan? Soalan-soalan kita tanya tu untuk kita nak nak check lah customer, kita nak tahu. So that from that kita boleh buat recommendation. Kita boleh, customer have a good habit, good attitude because dia ada saving setiap bulan. So benda-benda macam tu. Itu kita panggil capital lah. Okay? Alright. Itu nombor tiga. Nombor empat adalah collateral. Collateral, okay. Yes. So collateral ni actually merujuk kepada rumah juga. Contoh dia kalau kalau customer nak beli rumah, so kita akan tengok dekat mana rumah dia nak beli ni. Adakah area mana? Efek juga ya. Okay, menarik tu. Efek jugalah. Sebab kadang-kadang ada certain area di Malaysia ni, bank finance, FI, financial institution tak berapa favor because of area tu tak membangun. Jadi customer tiba-tiba nak beli kat situ. So kita tak nak akan ada default payment. Default payment meaning that
bila tak ada orang nak duduk kat situ, customer pun rasa macam tak nak lah bayar, dah tak nak duduk kat situ lah sebab macam tempat tu tak begitu membangun. So kita tengok juga itu antara contohnya lah, collateral. Okay. And last sekali adalah condition. Last 5C. Apa dia tu? Condition. Condition, okay. Macam mana tu pula? Sini, itu macam contoh kita cakap tadi buat personal financing. Kita nak tahu, kita akan nak tahu kenapa customer nak buat personal financing. Kalau customer cakap, oh okay, saya nak renovate rumah saya, saya dah bincang dengan IDW. Kita tahu lah, okay, kenapa dia nak buat loan ni kan, purpose of financing. So kita tahu kalau customer nak beli rumah, oh ini adalah rumah pertama saya, saya nak duduk. So kita nak tahu benda tu semua, condition dia. So adakah memang semua tu adalah tahap risiko yang kita perlu nilai pada customer lah. Kalau beli rumah pertama, kita rasa risiko dia lebih kurang daripada customer yang beli untuk investment. Sebab rumah pertama kita percaya customer beli untuk duduk. Dah rasa excited, dah dapat semua minimum requirement tu, lepas tu nak okay, first house ni kita kena dapatkan loan lah sebab tak stable lagi tu kan. Itu antara risiko-risiko yang kita tengok lah Biha pada customer. So 5C ni adalah antaranya selain daripada kita tengok si Chris. Kalau Syakila boleh recap balik lah 5C tu apa, sebabkan kita punya penonton ni kan, alamak, apa ya si yang pertama tu, kita si pertama kita tengok karakter dia. Karakter dia, okay. Kita yang tengok kedua, capacity dia. Capacity dia. Then kita tengok capital. Capital. And then collateral. Mm-hmm. And last sekali condition customer. Okay, make sure semua jot down ya. Kalau nak tanya lebih lanjut, just macam kita dah cakap banyak kali, pergi IDW.design, pergi kat bahagian loan, isi semua, masukkan proper documentation, and then bank muamalat dan bank-bank yang lain akan call sama ada eligible ataupun tak untuk successful loan renovation ni lah. Okay. Ush, banyak ni kena digest ni, kita ada kelayakan. Lepas tu yang paling banyak si Chris lah. Berulang-ulang kan. Macam mind blowing kan. Kita pergi ke soalan yang ke-9 pula. Ada tak advice untuk mereka yang nak improvekan credit rating ni? Okay. So macam tadi tu kita dah cakap kan, kita ada platform yang disediakan. So memang yang Maps tu kan? Maps tu adalah untuk kami yang checkkan untuk anda. Boleh pihak bank check, tak ada masalah. Kita boleh bagi advice, kami boleh checkkan untuk anda melalui Map pun boleh bila anda nak apply facility dengan kami. Ataupun anda boleh check credit health tadi, tahap kesihatan kredit anda. Tahap kesihatan 1 hingga 10 tadi. 1 hingga 10 tadi melalui platform-platform yang disediakan. Itu antaranya lah. So salah satu cara juga untuk improvekan anda punya credit scoring adalah boleh facility yang kami sediakan personal finance ni, kita boleh consolidate finance. Kita boleh consolidate debts. Menarik ni. Terangkan lebih lanjut. Terangkan lebih. Apa yang kita selalunya biharkan bila kita bayar komitmen bulanan. That's why macam saya cakap tadi, kita kena tahu apa komitmen yang kita ada. Contohnya komitmen kredit card. Komitmen kredit card. So ramai macam ni contoh tadi kalau tengok kat sini car financing kan. So kalau car financing ni katalah contohnya financing rate dia 2.6. Ambil 7 tahun, installment dia 1,000 lebih. So settlement amount dia 88,000. Ini contoh yang pertama lah. Ada juga customer yang ada personal financing dengan rate yang tinggi. So ni contoh antara rate yang tinggi. Menarik. Kenapa perlu bayar lebih kalau kita ada rate yang lebih murah? Betul tak? Betul. Itu macam iklan apa ya? Kenapa perlu bayar lebih kan? Okay, antaranya. Selain daripada tu, yang selalu customer ada adalah credit card. Betul-betul. So credit card ni pun akan bagi, kalau ada customer yang tak perasan, sebenarnya rate untuk credit card memang agak tinggi. Ada yang setinggi 15%, ada yang tinggi 18% setahun. Jadi customer bila swipe dah guna RM15,000, katalah outstanding RM15,000, tapi customer hanya bayar minimum sahaja. Boleh untuk bayar minimum RM750. So customer bayar minimum every month dia akan bayar. Tapi dia bayar RM750. Jadi si Chris dia tadi yang kita cakap 12 bulan tu cantik. Tak ada masalah. Sebab tiap-tiap bulan dia bayar. Faham? Tapi hutang dia susah nak susut. Susah nak susut Biha. Susah nak susut macam mana tu?
Ah, sebab dia berhutang RM15,000, dia bayar RM750 sebulan. Rasa-rasa berapa lama tempoh untuk dia kurangkan komitmen nak set, tu. Nak settlekan RM15,000 tu kan. Ya, dengan rate yang begitu tinggi. Jadi that's why kami ada sediakan personal financing untuk kita combinekan semua komitmen yang ada. Katalah tadi macam kisah tadi tu ada kereta RM88,000 outstanding, lepas tu ada personal financing RM43,000 dan ada credit card RM15,000 outstanding, total jadi RM147,000. Jadi instead of bayar tiga benda ni dengan rate yang sangat tinggi, so why not you combine apply dengan bank muamalat. Jadi installment yang sebelum ni you bayar RM2,744 berkurang menjadi RM2,086. Banyak tu kurang dia. Okay, menarik. So ambil dengan kami. Jadi berapa yang you all boleh jimat? Boleh jimat sehingga RM700 lebih kurang macam tu. Betul tak? Jadi ini adalah antara yang kita boleh advise customer dan juga facility yang kita provide. So at least kat sini kalau tengok customer dah save RM658. Kira setahun RM7,000 lebih. Pihak RM7,000 lebih boleh beli. Boleh simpan. Kita simpan, kita dapat save kalau kira 7 tahun RM55,000 kita save. Wow, secara tak sedar kan sebenarnya dengan kecil-kecil tu dia dah boleh jadi banyak kan dengan bantuan bank semua ni. Faham? Biar lebih faham sekarang. Betul. Jadi bila macam ni, jadi pengaliran tunai customer lebih better lah. Kalau sebelum ni mungkin gaji tinggal sikit je, cukup-cukup je nak makan. Tapi bila dah consolidate semua, bila dah kecilkan komitmen yang sedia ada, bayar satu hutang daripada tiga hutang dengan rate yang tinggi. So daripada situ, customer dah boleh kira dah free of mind, dah boleh lah fikir nak cantikkan rumah. Nak hire IT kan macam mana kan? So boleh. So tak ada masalah sebab kita dah konsolkan semuanya menjadi satu. Macam Best antara tu. Cara untuk nak improvekan credit rating. Okay, so, cara nak improvekan tu. Okay, ni yang best ni. Itulah salah satu caranya consolidate tu tadi. Ada lagi Biha, kalau misal kata setiap kali customer bayar bulanan, macam ada customer yang bayar RM700 sebulan komitmen tapi dia dah jadi habit ada ekstra sikit, dia boleh bayar ekstra. Itu pun okey, tak ada masalah. Oh, tak ada masalah. Maksudnya tak kalau ada dia masalah. Ada ekstra, dia boleh je bayar lebih daripada RM750 tu lah ya. Betul. And then maksudnya lebih laju lah dia untuk habis. Jadi cepatlah habis. And kalau misal kata balance dia, selalu check outstanding. Berapa you all punya outstanding financing yang ada dekat bank. Rajin-rajin check berapa outstanding. Kadang-kadang outstanding tinggal sikit je, RM5,000. Ya, kan. Tapi sebab tak perasan, jadi kita biar. Padahal kita boleh settlekan awal. So benda-benda tu semua membantu untuk improvekan credit customer lah. Itu. Jadi yang penting sebenarnya, anda kena tahu apa yang anda apply, kena selalu kira, kena selalu check dari masa ke semasa. Macam tu biar. Betul. So daripada nak check check kelayakan, semua benda tu, just bank akan sentiasa update lah kan. Sebab kadang-kadang kita ni terlepas pandang, banyak sangat komitmen dengan keluarga lagi, dengan kerja lagi, dengan banyak benda lah kan. So kalau terlepas pandang boleh je call bank and then bank akan advise semula lah, betul? Boleh. Boleh Biha. Lagi satu kita kan ada online banking. So kalau ada online banking, kalau ada account dengan bank muamalat, ada facility dengan bank muamalat, so melalui kita punya muamalat online banking, you boleh check berapa outstanding, berapa installment. Senang sangat lah sekarang. Senang. Sekarang zaman memang senang. Walaupun sekarang ada juga kita hantar. Kan? Semua digital. So boleh je. Atau boleh call kami untuk check lah berapa outstanding. Alright, wow, banyak betul perkongsian daripada Syakila hari ni. Rasa macam jadi bijak dah ni hari ni. Tapi make sure jot down notes. Kalau terlepas, rewind balik and then catat. Kalau tak tahu, just pergi je call RH Muamalat and then nanti dia akan advice lah. And jangan risau, semua free je consultation. Just masuk je dekat idw.design, bahagian loan, isi semua credential, documentation and then nanti bank akan call, bank akan settlekan semualah daripada kelayakan, karakter macam mana semua tu kan. Baik, okay, nampaknya kita dah sampai ke penghujung rancangan. Terima kasih banyak kepada Syakila kerana sudi meluangkan masa dengan Nabiha hari ini.
Terima kasih dan harap berjumpa lagi di Terima kasih Biha. Terima kasih sebab jemput juga. Okay, assalamualaikum dan bye-bye. Terima kasih. Tahu, ramai yang inginkan rumah impian dengan sentuhan ID. Namun, kebiasaannya, kos ID memerlukan anda untuk mengeluarkan hard cash dan menyebabkan anda berfikir 2-3 kali. Ini yang menyebabkan impian tinggal impian. Jangan kuburkan impian anda kerana kami ada solusinya. Buat julung kalinya. Kami menyediakan installment plan daripada 5 hingga 10 tahun serendah 1.99%. Kini, semua mampu untuk memiliki rumah impian dengan sentuhan ID. Kerana kami percaya, setiap homeowner layak untuk mendapatkan sentuhan ID untuk rumah impian anda. Layari laman website kami di idw.design. Mari merdekakan rumah anda, rumah impian untuk semua. IDW, transforming space, transforming life.